Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Muhammad Hadi Firfan bin Nasrul Hadi, nama matrik 2025178397. Hari ini saya akan membincangkan sebuah topik yang semakin relevan dengan masyarakat kita, iaitu hedonisme kesan kepada negara. Kita mulakan dengan persoalan asas. Apa sebenarnya maksud hedonisme? Hedonisme berasal daripada perkataan Yunani iaitu hedon yang bermaksud nikmat atau keseronokan. Ia merujuk kepada satu fahaman atau gaya hidup yang meletakkan kepuasan diri dan keseronokan sebagai tujuan utama dalam kehidupan. Dalam erti kata mudah, jika sesuatu itu menyeronokkan, ia dianggap baik dan jika sesuatu itu menyakitkan atau membosankan, ia dianggap buruk. Prinsip ini telah diserap dalam pelbagai bentuk budaya moden, termasuk cara kita berhibur, berbelanja dan bersosial. Fahaman ini bukanlah baharu. Ia telah diasaskan sejak zaman falsafah Yunani purba. Antara tokoh utamanya ialah Epikris. Epikris berpendapat bahawa manusia harus mengejar keseronokan dengan mengelakkan penderitaan kerana itu adalah jalan kepada kebahagiaan Namun menariknya Pandangan asal Epicurus Bukan seperti gaya hidup bebas dan liar yang kita lihat hari ini Epicurus lebih menekankan kesederhanaan Ketenangan dalaman Dan kelegaan dari kebimbangan Namun apabila fahaman ini berkembang dalam dunia moden, Terutamanya melalui falsafah barat Pasca era Rene Kinesen, ia mula berubah menjadi lebih materialistik dan individualistik. Hedonisme moden mengaitkan keseronokan dengan kekayaan, seksualiti bebas, hiburan melampau, kebebasan tanpa batas dan penerokaan terhadap nilai agama dan budaya. Hari ini, kita boleh lihat bagaimana budaya barat mempromosikan hedonisme melalui media muzik, filem dan media sosial. Contohnya, lagu-lagu pop sering mengagungkan pesta, alkohol dan hubungan bebas. Filem dan drama menunjukkan gaya hidup mewah, bebas dan tidak terikat dengan nilai agama. Iklan pula menyarankan bahawa kebahagiaan hanya datang apabila kita membeli barangan mewah. Kesemuanya membentuk satu naratif bahawa keseronokan adalah segala-galanya. Soalan penting pada masa kini, adakah hedonisme ini juga wujud dalam masyarakat kita? Jawapan yang paling tepat ialah ya. Ia. Kita boleh menafikan bahawa budaya hedonistik kini semakin menular dalam kalangan masyarakat Malaysia, terutamanya dalam kalangan remaja dan belia. Kita dapat lihat peningkatan pesta sosial di kondominium dan hotel penyalahgunaan media sosial untuk tarian lucu, konten prank tidak sopan dan trend flex kekayaan, obses terhadap gaya hidup mewah yang tidak realistik, sanggup berhutang demi kelihatan bergaya, malah ada yang sanggup melakukan apa-apa sahaja demi like, followers dan perhatian ramai. Mari kita lihat beberapa contoh nyata yang telah berlaku di negara kita. Yang pertama, ialah pesta liar di kondominium. Selain dilaporkan di media, anak muda menyewa ruang kondominium mewah untuk mengadakan parti, minum arak, menggunakan dadah dan bergaul bebas antara lelaki dan perempuan tanpa pengawasan. Yang kedua, tarian lucah di TikTok. Trend ini semakin popular di kalangan pelajar sekolah bahkan kanak-kanak menari dengan pakaian yang tidak sopan semata-mata untuk menjadi viral. Yang ketiga, obses menunjuk kemewahan di Instagram. Golongan muda termasuk pelajar menunjukkan barangan berjenama kereta mewah, makanan mahal walaupun sebahagian daripadanya disewa atau dipinjam. Tujuannya hanyalah satu, nampak kaya walaupun tidak kaya. Semuanya menggambarkan budaya hedonistik yang kian menjadi kebiasaan. Dan seperti yang tertera di dalam slide ini Pesta liar di kondominium Tarian lucah di TikTok Dan perlombaan menunjuk kemewahan di Instagram Inilah wajah hedonisme moden Yang kian normal dalam masyarakat kita Kita perlu tanya kepada diri kita Apakah kesan jangka panjang budaya ini Kepada masyarakat dan negara kita Siapakah yang akan memimpin negara jika akhlak dan jati diri generasi muda semakin rapuh Bagaimana kita mahu membina bangsa yang kuat jika nilai mem yang membentuk jiwa anak muda hanyalah keseronokan dan glamour. Budaya hedonisme bukan sekadar menyeronokkan. Ia melemahkan asas moral, merosakkan institusi kekeluargaan dan akhirnya melemahkan struktur sosial negara. Oleh itu, perbentangan ini kami akan membawa anda meneroka dengan lebih mendalam. Apakah isu-isu yang akan timbul akibat gaya hidup hedonistik? Bagaimana hedonistik memberi kesan langsung dan tidak langsung kepada negara? Dan apakah penyelesaian yang boleh dicadangkan dari sudut individu, keluarga, masyarakat dan dasar kerajaan? Mari kita teruskan ke bahagian yang seterusnya, iaitu isu-isu semasa yang berbangkit daripada hedonisme ini. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini saya ingin menyentuh isu-isu semasa yang berbangkit daripada gaya hidup hedonistik. Okey, yang pertama ialah keruntuhan akhlak dan moral. Ini antara kesan paling ketara hasil daripada pengaruh hedonism. Kita lihat pergaulan bebas semakin menjadi perkara biasa. Remaja tidak lagi malu berpegangan tangan, bercumbu di tempat awam bahkan memuat naik kandungan yang tidak sopan di media sosial. Malah, budaya seks luar nikah dianggap perkara biasa dalam kalangan pasangan muda. Menurut statistik Jabatan Pendaftaran Negara, ribuan kes kelahiran luar nikah dilaporkan setiap tahun. Ini bukan angka kecil. Ini petanda bahawa nilai kesucian diri dan tanggungjawab moral sudah semakin longgar dalam masyarakat kita. Selain itu, buli cyber semakin berleluasa. Ramai remaja dihina, diaibkan dan diperlekehkan hanya kerana cara mereka berpakaian. Fizikal mereka atau gaya hidup mereka. Semua ini berlaku kerana norma sosial yang terlalu menekankan rupa dan populariti. Kita perlu sedar apabila akhlak tidak dijaga, masyarakat akan kehilangan arah. Seterusnya ialah gaya Masalah sosial dan jenayah. Ramai remaja terjerumus dalam penyalahgunaan dadah dan alkohol. Ada yang bermula dengan mencuba kerana rasa ingin tahu atau terpengaruh dengan rakan. Lama-kelamaan, mereka ketagih dan sukar melepaskan diri. Selain itu, kegiatan gengsterisme semakin berani. Remaja sanggup menyertai kumpulan samseng demi mendapatkan kuasa, pengaruh atau perlindungan. Perlumbaan haram juga menjadi pilihan untuk mencari keseronokan dan duit mudah, walaupun nyawa boleh melayang. Kecerian kecil-kecilan hingga ropakan juga meningkat. Semua ini berlaku kerana gaya hidup yang mementingkan keseronokan dan kemewahan tanpa usaha keras. Mereka mahu hidup senang tanpa peduli halal haram atau betul-salah Inilah kesan budaya hedonism yang tidak dikawal Seterusnya ialah kesan terhadap pendidikan dan pekerjaan Budaya hedonism juga menjejaskan masa depan generasi muda Dari sudut pendidikan dan pekerjaan Kita dapat lihat ramai pelajar op lebih obses dengan hiburan mereka sanggup menghabiskan berjam-jam melayan TikTok, menonton drama Korea atau bermain permainan video. Tetapi hanya beberapa minit untuk ulang kaji pelajaran. Ada yang lebih mengagumi influencer yang menunjuk gaya hidup mewah daripada menghargai tokoh ilmuwan, usahawan atau pendidik. Akhirnya, prestasi akademik merosot, pelajar hilang minat untuk berusaha dan apabila dewasa nanti, mereka sukar bersaing dalam dunia pekerjaan. Mereka tidak bersedia dari segi kemahiran, disiplin dan etika kerja. Ini adalah masalah besar yang memberi kesan kepada pembangunan negara. Dan yang terakhir ialah penularan budaya luar dan pengabaian agama. Akhir sekali, budaya Hinduism juga menyebabkan kita lebih mudah terikut-ikut dengan budaya luar dan mengabaikan ajaran agama. Budaya barat seperti sambutan Halloween, Valentine's Day atau pesta muzik liar semakin diraikan. Kadang-kadang lebih besar daripada sambutan Maulidur Rasul atau Aidilfitri. Ramai hidup secara individualistik. Mereka tidak lagi memikirkan keluarga, masyarakat atau agama. Pegangan agama dilihat sebagai kuno atau terlalu mengungkung. Sedangkan agama adalah panduan hidup yang sepatutnya membawa kepada kesejahteraan jiwa dan masyarakat. Apabila agama dikesampingkan, hidup menjadi kosong walaupun luaran nampak penuh dengan hiburan dan keseronokan. Seterusnya, saya akan membincangkan bahagian yang sangat penting dalam isu ini iaitu penyelesaian atau cadangan bagi menangani gejala hedonisme. Sebagaimana yang kita tahu, hedonisme bukanlah masalah yang boleh diselesaikan dengan satu langkah sahaja. Ia menuntut pendekatan yang menyeluruh, melibatkan pendidikan, media, institusi kekeluargaan, komuniti dan juga perundangan negara. Pertama sekali, pendidikan. Ia merupakan benteng utama dalam membentuk pemikiran dan akhlak generasi muda Pendidikan agama dan moral khususnya perlu diterapkan secara konsisten dari peringkat rendah hingga ke institusi pengajian tinggi Ia tidak boleh sekadar disampaikan secara teori dalam kelas tetapi juga perlu diterjemahkan melalui aktiviti yang membina nilai dan sasiah seperti kem kepimpinan, latihan kerohanian serta program mentor dan menti. Sebagai contoh, sekolah dan universiti boleh memperkukuh program pembangunan sasiah insan yang memberi peluang kepada pelajar untuk membentuk identiti diri yang positif dan bermaklumat. Ini penting supaya pelajar tidak menjadikan hiburan melampau sebagai jalan keluar kepada tekanan atau kekosongan hidup dengan pendekatan pendidikan yang menyeluruh kita bukan sahaja mengajar pelajar apa yang betul dan apa yang salah tetapi juga menggalakkan mereka memilih yang benar walaupun dalam keadaan sukar seterusnya kita perlu memberi perhatian kepada media sosial dan hiburan kerana inilah saluran utama penyebaran budaya hedonisme hari ini Melalui internet dan media sosial sahaja, remaja mudah terdedah kepada kandungan tidak bermoral seperti pesta liar, hiburan yang melampau dan gaya hidup yang bebas. Oleh itu, penapisan kandungan perlu diperketatkan. Pihak berkuasa seperti SKMM perlu lebih tegas dalam memantau dan menyekat kandungan yang bertentangan dengan nilai budaya dan agama kita. Dalam masa yang sama, media juga harus memainkan peranan sebagai ejen perubahan positif. Kita harus menggalakkan penerbitan program hiburan yang berunsur pendidikan. Contohnya, dokumentari inspirasi, program realiti berasaskan nilai atau drama yang menyuntik kesedaran sosial. Ini penting kerana jika kita hanya menyekat tanpa menggantikan dengan kandungan positif remaja atau belia akan tetap mencari hiburan di tempat yang salah. Langkah yang ketiga ialah penglibatan aktif keluarga dan komuniti. Di rumah, ibu bapa mestilah menjadi role model kepada anak-anak. Mereka perlu menunjukkan gaya hidup yang seimbang antara kerja, hiburan agama dan masa bersama keluarga. Pemantauan terhadap aktiviti anak-anak termasuk penggunaan media sosial sangat penting. Di peringkat komuniti pula, kita perlu menganjurkan program seperti program belia sihat. Contohnya aktiviti sukan, sukarelawan, bengkel kemahiran ataupun kelas keagamaan. Semua ini dapat memberi alternatif yang sihat dan bermanfaat kepada remaja berbanding membuang masa di pusat hiburan. Jika komuniti tidak menyediakan ruang selamat dan positif untuk belia, maka ruang itu akan diisi oleh budaya hedonisme. Akhir sekali, tindakan undang-undang juga perlu dilaksanakan dengan tegas dan berkesan. Antara tindakan utama yang boleh diambil termasuklah menutup pusat hiburan yang tidak berlesen yang sering menjadi lokasi kepada aktiviti tidak bermoral seperti penyalahgunaan dadah dan pesta liar. Selain itu, pihak berkuasa juga perlu mengenakan hukuman yang sewajarnya kepada individu atau organisasi yang menganjurkan aktiviti hiburan melampau terutamanya yang melibatkan pelajar atau remaja. Undang-undang bukan sekadar untuk menghukum tetapi juga ia memberi mesej yang jelas bahawa negara tidak bertolak ansur dengan budaya yang boleh merosakkan masyarakat dan masa depan negara Kesimpulannya Usaha menangani hedonisme perlu dilakukan secara bersepadu dan berterusan Daripada pendidikan, media, keluarga dan komuniti sehinggalah ke aspek perundangan Semuanya mesti bergerak seiring dan serentak Jika ia berjaya dilaksanakan Saya percaya kita boleh membentuk generasi muda yang lebih bertanggungjawab, bermoral tinggi dan bersedia membina negara yang maju serta bermaruah. Kesimpulannya, hedonism atau dikesebar budaya yang mementingkan kesenokan dan juga diri sendiri semata-mata perlulah dihindari daripada negara kita. Hedonism jika tidak dikawal dengan sebaiknya ia mampu merosakkan sesebuah masyarakat dan juga negara yang mampu merosakkan negara Malaysia kita ini. Oleh sebab itu, kita perlu terapkan nilai agama, budaya dan juga moral dalam diri kita semua, dalam diri masyarakat di seluruh Malaysia. Sebab apa? Sebab agama ini mampu membantu kita menentukan apa yang betul dan apa yang salah. Dan budaya, ia mencerminkan diri kita, mencerminkan bangsa kita sebagai rakyat Malaysia. Jika budaya kita teruk Ia mencerminkan kita sebagai bangsa yang teruk Dan juga moral yang merupakan buku panduan Yang digunakan oleh semua manusia Oleh sebab itu, semua pihak perlulah memainkan peranan yang penting Dalam mencegah daripada budaya ini memasuki negara kita Daripada guru, ibu bapa, institusi dan juga kerjaan Perlulah mengambil tindakan yang tegas supaya budaya hedonism ini tidak memasuki dalam jiwa anak-anak bangsa di Malaysia ini. <coughs> Akhirnya, untuk memastikan masa depan negara yang lebih gemilang, Malaysia perlu membina bangsa yang bukan sahaja cemerlang dari sudut fizikal dan juga intelektual, tapi juga kuat dari segi rohani dan juga jasmani. Supaya Malaysia menjadi negara yang makmur dan juga bermaruah. Sebagai penutup, saya mahu memberi satu pepatah yang boleh menyentuh hati iaitu jika bangsa hilang akhlaknya maka hilanglah jati dirinya dan apabila jati diri tiada negara akan pincang dan terdedah kepada kehancuran dari dalam jadi tenung-tenungkanlah sedar dalamnya dan kita lah daripada inodism ini daripada meluasai Malaysia ini